Ya, selain kes adik Zain Ryan, beberapa lagi kes berprofil tinggi mengisi kalender mahkamah sepanjang tahun ini. Ikuti siri pertama imbasan berita-berita mahkamah yang jadi tumpuan sepanjang 2023. ...31 Mac lalu, bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak gagal mendapatkan kebenaran menyemak keputusan Mahkamah Persekutuan yang menolak rayuan akhir kes leweng dana RM42 juta ringgit SRC International. Dalam kes skandal 1MDB yang diturut dihadapinya pula, hampir 50 saksi telah dipanggil memberi keterangan. Rayuan kes rasuah projek solar hybrid membabitkan Datin Sri Rosmah Mansor pada 11 hingga 14 Julai ditangguhkan. Ketetapan dibuat selepas menerima permohonan rayuan untuk mengetepikan sabitan dan hukuman penjara serta denda yang diputuskan terhadapnya. Datin Sri Rosmah turut mengemukakan representasi baharu 13 Disember lalu bagi mengugurkan 12 tuduhan pengubahan wang haram dan 5 kesalahan gagal isytihar pendapatan. Menteri Besar Kedah, Dato' Sri Mohd Sanusi Makno didakwa 18 Julai lalu atas dakwaan menghasut berhubung isu pelantikan Menteri Besar Selangor dan Penubuhan Kerajaan Perpaduan. Perbicaraan akan bermula Januari tahun hadapan. Pada 14 Ogos lalu, mahkamah melepas dan membebaskan Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin atas 4 tuduhan rasuah RM232.5 juta. Ringgit. Keputusan dibuat selepas menerima representasi daripada tertuduh. Tanggal 9 November lalu, Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman dihukum penjara 7 tahun dan didenda RM10 juta. Bekas menteri itu turut dikenakan 2 sebatan. Hukuman ditetapkan atas kesalahan subahat pecah amanah, salah guna harta dan pengubahan wang haram. 18 lagi tuduhan pengubahan wang haram lebih RM5 juta dikenakan terhadap bekas ketua penerangan Parti Bersatu, Datuk Wan Saiful Wan Jan. Pendakwaan dibuat 25 Oktober lalu.